الله ليس بغفار ماليزيا. السلام عليكم. السلام. How are you? Fine, thank you. Welcome, welcome. Welcome. أبو حسين. Your name? عبد الرحمن. عبد الرحمن. صالح. صالح. السلام عليكم. Can speak Arabic. Arabic. For Malaysian people. مو أبا. Okay, your name? فهد. Mahal. This one? Yasin. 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 Arabic? Arabic? Arabic, shway. Apa kabar? Khabar baik. Welcome. Mu'aba. Chin, gulang, galon. No. Mu'aba, chin, gulang, galon. Mu'aba. صورك شك. Okay, thank you. Chin. Thank you. You need gold? Thank you. Brother, Malaysia or Indonesia? Malaysia. Malaysia, mashallah, welcome. Okay, thank you. See you. Assalamualaikum. Salam. حتى المطاعم مش حاله والله في زين هنا قبل الفوز يعني الحين ما في اللي دوليه اللي هي ثلاثة دوليه بس البقيه لا البقيه محليه بكل لا خلصوا بس SIM card, internet. How much? 117, 55, 35. You have? Yeah. Your friend. Your name? Faro. Faro, King Faro. Tiga rial. Ini parfum tiga rial. Oh, tiga rial, 10 rial. Kecil tiga rial.
واو ماليزيا ماليزيا 3 ريال 3 ريال Haji, 3 riyal, 3 riyal. Haji. 3 riyal, 3 riyal. Tiga real, tiga real. Apa kabar? Baik. Sehat? Sehat. Sini, nama, sini. Yuk. Nama sini. Siapa? Nama? Nama siapa? Tiga real. Tiga real. Tiga real. Wanita. Tiga real. Baik, sehat. Tiga real. Malaysia tayo. Tiga real. Malaysia boleh lo. Malaysia boleh lo. Di mana ciri kamu? Hotel. Jalan-jalan sendiri. Ya. Yeah. Ini orang Arab ini cantik-cantik, orang Arab perempuan cantik-cantik. Ya. Yeah. Suka perempuan Arab? Suka. Berapa belanja? 1,000 riyal. 1,000 riyal? 1,000 riyal. Bukan 100,000 ke? Bukan 1,000 riyal. Umur 20, 22, 25. Oh. Dan cantik-cantik, masih muda. Masih muda. Saya ingat 100,000. Boleh. Isteri berapa? Jadi 4 sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, 4. Ya sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, lihat dulu, lihat. Ya. Lihat dulu. Ya, apa saya ambil gambar foto. Asli. Ubat apa? Ubat sakit kepala. Sakit kepala. Ayam syabab. Berapa? Murah, ubat ini ubat tidur. Ya. Ya, hayya Allah bisyabab ya. Ma hadalla ana ma tak ma boy. Ma ba alaikum. تحوس الله بالنهار وبالليل تندو أبوي حي الله بشيخ وسيم يا صباح الخير ترى نحن الساعة ما أبو علي جاء وتحبت سيب لك يا أخي ما أبو صلاة ناهي على العادة حوصك ما أنسى الله أبا خبر بوس أبا خبر ما شاء الله مية مارتين يمن Thank you. Thank you. From Bangladesh. Bangladesh. Your name? Muhammad Zawrullah. From Bangladesh. Muslim. Country is Muslim. Yeah, I know. Muslim country, Bangladesh. Okay. Thank you. Ya
Bye bye.